Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Kali ini cikgu nak tunjukkan soalan nombor 5A daripada praktis komprehensif Topik uh, ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah Jadi okay, soalan 5A Kita bacakan soalannya Dia kata tulis ketaksamaan Tulis ketaksamaan linear yang memuaskan imej rantau berlorik Melalui pantulan pada paksi X dia bukan nak suruh kamu cari ketaksamaan bagi rantau ini. Tapi, mencari ketaksamaan bagi rantau glorit yang melalui pantulan pada paksi X. Jadi, kita kena pantulkan dulu. Kita lukiskan dulu. Jadi, pantulan tu maknanya kita lipat pada paksi X ni. Kita ambil barang ni, lipat sepanjang garisan ni dan kita naik atas. Jadi koordinat pertama ni koordinat ini 3 negatif 2 okey dia di bawah dua garisan ya ataupun boleh kotak ke kalau kita tengok pada buku teks tu guna kotak. Kamu lebih senang gunakan tu kamu naikkan di atas dua sebanyak dua kotak. Sebab dia turun daripada paksi x bila kita lipat pada paksi x dia akan jatuh dua kotak di atas. Jadi sini titik ini akan jadi titik di sini iaitu 3 2. Katalah ini sebagai A Jadi ini adalah A prime Kemudian kita Kalau kita kata sini adalah B B prime juga ada di sini lah Katalah sini sebagai C C prime C adalah juga C prime Sebab apa-apa koordinat yang berada pada garisan uh, Pada garisan yang pantulan tersebut dia akan duduk situ juga. Okey, jadi B ni duduk situ, okey. Dan kemudian bila kita lipat yang ni, koordinat yang sini, apa yang koordinat dia ni? Eh? Jadi koordinat ni sebab buku kotak tu kamu tengok kotak Ya? Eh? Dia menggunakan satu kotak satu eh. Jadi dia menggunakan kotak satu, kotak satu jadi dalam kes ini x nya adalah negatif 2. Jadi koordinat sini adalah negatif 2, negatif 2. Jadi bila kita lipat, dia eh, ke atas, dia akan 2 ke atas sini. Jadi dia akan jadi X ni tetap negatif 2 tapi kejadi, dan Y ni akan jadi 2. Jadi katalah sini sebagai D, D prime ada kat sini. Jadi kita lukis semula. Uh, ada warna lain tak? Lukis semula dengan warna apa yang nak lukis ni ya? Eh? Okeylah, pasal warna hitam lah nampaknya. Kita sambung balik. Okey ya, eh? jadi sambungkan dia je, macam ni eh okay, jadi yang ni dah nampak macam okey jadi itu betul balik lah. Jadi kalau kamu menggunakan buku kotak-kotak tu nampak lebih jelas lah. Okey. Dapat panjang ni sama dengan panjang ni kan? Okey. Jadi yang kita nak tu adalah kawasan yang cikgu kena color biru lah kot. Hmm supaya lebih jelas. Ah kawasan ini yang kita nak cari ketaksamaan. Okay, jadi kalau itu sikit uh, Biru okay. Jadi Kita perlu cari Sebelum cari ketak samaan Cari persamaan dulu okay, Jadi Yang pertama garisan macam ni Garisan macam ni senang je Dia punya persamaan tu X sama dengan apa Sama dengan apa tu Tengoklah Apa yang X yang ada di sini Ada di sini garisan ni Ialah X sama dengan 3. Okey, kita ada x sama dengan 3. Okey, nanti kita tukarkan sama ada kecil ke lebih besar ke itu cerita lain. Kita dah dapat satu. Yang kedua, okey, garisan ni, garisan macam ni, y pula nama dia. y sama dengan 2. y sama dengan 2. Kenapa Y sama dengan 2 kalau kamu kurang pasti dengan tu? Sebenarnya garisan ni, nilai Y dia ni 2. Dua di sini, dua di sini, dua di sini. Ha, sebabnya garisan ni Y2. Begitu juga di sini. X ni 3, atas ni X3, bawah ni X3, bawah sini pun X3, sini pun X3. Y yang tak sama. Jadi X3, Y2. Dan garisan ni pula, garisan yang ini ada kerja sikit. Kerja sikit tu, ok garisan ni eh, DC eh. Garisan DC itu adalah Y sama dengan MX tambah C. Pelajaran tingkatan 3, chapter terakhir, garis lurus. Jadi, pertama kamu kena dapatkan kecerunan. Jadi, titik C ialah kosong-kosong. Jadi, cikgu tulis balik. C ialah kosong-kosong. D adalah C prime, D prime lah. Uh, adalah negatif 2, 2. Negatif 2, 2. Jadi, pertama cari kecerunan nilai M Iaitu formula dia Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 Jadi maya mana kita nak X1, Y1 Ikut suka hati kamu je Jadi kalau sini X1, sini Y1 X2 dan Y2 Jadi 2 tolak 0 Per negatif 2 tolak 0 adalah sama dengan 2 per negatif 2 Iaitu negatif 1 dan Lepas tu, dan nilai C ni Sebab dia langgar C tu apa? C itu pintasan Y. Okey, pintasan Y iaitu apa dia? Tempat dia melanggar paksi Y. Apakah langgar paksi Y di sini? Nilai Y nya ni adalah kosong. Jadi persamaan yang ketiga adalah Y sama dengan negatif 1X. Tapi tak pro tulis itu. Satu X dah tulis. Kita tulis negatif X saja. Okey. Kita dah ada berapa? Ada satu, dua, tiga. Yang ini, ha, yang ini uh, yang keempat itu, itu pun sebab dia tegak macam tu. Persamaan dia y sama dengan kosong. Itu persamaan dia. Okay, pada paksi x nilai y adalah sentiasa kosong. Jadi that's why nama dia y sama dengan kosong. Kalau garis tegak itu je, nama dia y sama dengan sama dengan berapa lah tengok apa yang ada di situ. Dalam kes ni, Pas sini y sama dengan kosong, yang sana y sama dengan 2, yang ini x sama dengan 3, yang ini saja y sama dengan mx tambah c. Jadi kita nak cari kawasan mana dia tidak tukarkan sekarang. Nak tukarkan kepada kurang ke, lebih ke. Okay. Jadi sebelum kita tukar, kamu kena tengok dulu jenis-jenis Garisan tu, kalau garis putus-putus, kita boleh tulis sebagai kurang atau besar sahaja. Okey, kurang atau besar sahaja tak ada sama dengan. Jadi dalam kes ni dia macam tu x okey dan nilai berlorek tu di sebelah kiri. Di sebelah kiri sini tiga. Sebelah kiri contohnya saja ada dua. Sebelah kanan ada empat. Jadi yang berlorek itu nilai kawasan kawasan sebelah sini kawasan dua. Dua dengan tiga tiga lebih besar. Jadi yang tapi kita kena sebut yang blurik dulu. Dua lebih kecil daripada tiga. Okey. Sebut dulu ni dia ni garisan. Sebut dulu yang kawasan blurik itu dua dengan tiga macam mana? Dua lebih sebab kita gantikan x sebagai dua. Okey. Jadi dua lebih kecil daripada tiga. Jadi ah ha, jadi kita tukarlah sebab kawasan blurik tu, kawasan lebih kecil. Jadi kita kata x lebih kecil daripada 3 tanpa ada sama dengan kerana garisan ini garisan putus-putus. Okey, garisan yang lain tu semua garisan yang tak putus eh, garisan lengkaplah. Okey, jadi mari tengok dengan y sama dengan 2, yang ini garisannya ini pula pembaris eh. Ya? Mari Ini garisannya garisan y sama dengan 2 yang di bawah. Di bawah kuranglah. Ha, jadi gantikan. Ha, okay, gantikan sebagai kan kurang. Tetapi dia mesti tulis sebagai Y kurang atau sama dengan 2 kerana garisan ini dilukis dengan garisan satu garisan lurus tidak putus-putus. Jadi, dia termasuk sekali dengan 2 lah. Yang ketiga, yang ini. Okey, jadi yang ni atas ke bawah ke? Macam mana? Okay, ini senang lah. Bawah. Ini uh, mungkin lah kecil betul. Ya? Tapi yang ini macam mana? Jadi kalau teknik macam ni, kamu nampak tak kawasan biru tu dengan cikgu buat satu lagi. Okey, uh, kita buat saya berserenjang eh. Satu garis satu segi empat tepat. Kita hitamkan. Okey, jadi kemudian kawasan sana pun kita buat satu segi empat tepat juga. Okay. Kamu nampak tak bahawa garisan yang biru tu duduk atas, yang hitam duduk bawah. Jadi kita nak yang sebut yang atas yang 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 lah yang belorik. Yang belorik tu duduk atas. Duduk atas maksudnya lebih besar. Jadi kita tukar. Jadi kita kata y lebih besar dan sebabkan dia garis garis yang tak putus, garis Straight uh, Tak putus lah ha, Jadi macam ni ha, Lebih besar daripada ha, Okay jadi sebab kita Kawasan yang berlorek tu Kawasan atas Kawasan atas Lebih besar Kita sebut dulu yang Ini Kawasan berlorek tu Berlorek Duduk atas Lebih besar Dan akhir sekali Y Sama dengan kosong tu Macam ni Yang mana tu Dia duduk di atas Kawasan berlorek Duduk di atas Jadi Y Lebih besar Sama dengan kosong. Jadi kita dapat 1, 2, 3, 4 sesuai dengan kawasan berlori ini uh, adalah dalam bentuk segi 4. Sama.